Pejo duk mengedara nasi saja dah 3 hari ni kan. Hari ni kau dah nak buat bihun sup lah, beda makan tengah hari. So mula-mula sekali macam biasa, kita tumis dulu kita punya tu kulit kayu manis dan juga bunga lawang, diikuti dengan bahan-bahan yang dah kita blend. Untuk bahan-bahan blend tu sayang, senang sangat-sangat. Kita pakai bawang putih, bawang besar dan juga halia. Hak tu saja. Lepas dah blend cantik-cantik tu, hampa lempak masuk di dalam payuk tu, kacau-kacau lagu tu. Jangan duk lempak buta lagu tu saja. So lepas bahan tumis kita tu dah mula wangi lagu tu, kita lempak masuk di dalam tu kita punya ubi kentang. Hang kerat lah besar mana pun hang mau, tak ada siapa peduli eh. Nak masuk mengedara pun nak kena susah so kerja macam ambil periksa pasal apa. Sama naik dengan tu, kau dah lempak masuk di dalam tu kita punya ayam. Mau kalau kata gamuk hampa pakai daging, lempak sama naik masuk daging hampa tu. So lepas dah bubu ayam tu, tak sadok nganga tunggu, tak sadok melenggak tengok, tak sadok merenyih sangat dengan laki hampa tu. Tunggu malam sat ni, mau kalau kata gamuk nak merenyih sangat tu, lempak masuk pi ayam banyak mana kuah hampa mau kat dalam tu. Banyak tu juga ayam, tak ada masalah apa. Kalau nak mengedara kuah sup sikit, bubu ayam sikit, senang kerja eh. Segan dengan dok saja, takkan nak buat kuah sup pun tak hati ko, takkan payah sangat nak buat kuah sup. Nampak sudah hilang payah. Sama naik dengan bubu ayam tadi tu, kau dah perasakan dengan garam, ajinomoto dan juga serbuk lada hitam. Orang Kedah punya kuah sup dia kena keroh-keroh sikit dengan ada berasa lada hitam. Kalau hang jumpa yang kuah sup jernih dengan tak berasa lada hitam apa tu, ha tu tak reti buat, tak reti buat. Tak sedap mai semawa dekat kau dah, aku cerok muka lagi. So bila kuah sup kita dah mula buat lagu tu, kita masukkan pula kita punya tu berbola daging tu. Kita bukan nak buat kuah sup jenis Chinese style tu. Orang kata rebus ayam tu kan, buang ayam rebus pertama, batu bubuh ayam kosong pula bokek pati tu, datang apa. Mau kalau kata gamo hang nak buat kuah sup macam kuetiau teng tu, kata apalah juga. So last kali kita lempak pula masuk pi dalam tu kita punya daun sup, nak bagi dia bau sedap lah kuah sup kita hang pun. Lepas kuah sup tu dah mula terbenam cantik tu, nampak dah sedapnya bau. Sedapnya bau kau dah punya kuah sup sayang. Oi, sedap. Cuma hari ni kau dah tak buat cabai merah, cabai hijau apa tak buat. Pasal apa? Kau dah nak makan macam bakso tu, nak bubuh kicap sikit, nak bubuh sos sikit dan juga kita punya cuka. Kaki tu yang sedap tu. Mau kalau kata gamau tak makan kaki, ambil buat garu belakang pun boleh. So untuk adik-adik dan kakak-kakak kat order ataupun yang sama bayar maklum-maklum ke, yang mana teringin nak cantikkan kulit, helokkan kulit, nak bagi kulit tu berasa lembab-lembab tapi nak produk tak ada kolagen kat dalam dia, kau order nak syorkan dekat hampa pakat-pakat matrai ni susu miruku, satu-satunya susu tanpa kolagen yang sayang, tanpa kolagen. Rasa dia sedap ya mat lo, rasa susu strawberry je sedap tak terkata. Hampa kena pakat-pakat try sayang. Lepas hampa minum susu miruku ni sayang, kulit berasa lembab-lembab saja pula tu, bukan cuma kulit, kuku jadi cantik, rambut pun jadi lawa elok. Cara nak minum dia pun senang. Ambil satu scoop, lepas tu hampa campur dekat dalam air 120 ml, sejuk tak apa, panas tak apa, hangat kau macam mana tak apa. Dan untuk rasa lagi sedap pun boleh ketui sikit kat dalam tu, sagi kita shake-shake dia dengan air ketui, barulah sedap cik. Oi, untuk yang mana nak cantikkan kulit, nak lembapkan kulit, nak helokkan kulit tu, pakat-pakat lah matrai miruku ni sayang, memang berkesan, memang bagus. Produk bukan 2-3 hari kat pasaran cik, dah betul dah. Satu-satunya produk putihkan kulit ni yang tak ada kolagen kat dalam dia, susu miruku, memang 100% tak ada kolagen kat dalam. So kalau hampa yang mana takut kena sis kat ataupun yang ada sis, kau semua boleh makan, tak ada masalah apa. Dan jangan takut tak lalu kau tak boleh nak telan rasa susu ke dok nah, pasal dia rasa strawberry je. Susu strawberry, tengok color lah, pink-pink manjah lagu tu. So kau dah memang syorkan sangat sayang untuk hampa yang mana nak dapatkan kulit ni yang cantik, putih, gebu, segar, halui, lemah, lembut, lembab. Pakat-pakat lah mai amalkan susu tanpa kolagen daripada miruku. Percayalah cakap kau dah sayang, dengan pengambilan yang konsisten, kunci dia kena konsisten, hampa akan dapat insya-Allah kulit idaman hampa. So bagi hampa yang mana berminat dengan susu tanpa kolagen daripada miruku ni, boleh pergi tekan dekat beg kuning dekat atas tu, nampak tak? Beg kuning atas tu ada, kat bawah tu beg kuning tu. Nak beli satu saja pun boleh, kalau ambil package tak combo lagi jimat. So kalau kata gambar berminat tu, pergi tekan beg kuning cepat sayang, beg kuning.